Saya klik dah ni. Awak. Saya klik dah ni. Kejap. Lambatlah buka pintu pun. Awak maaflah. Saya duduk masuk tadi di dapur. Awak balik ke awak nak makan. Duduk masuk pun. Saya klik ni buka lah pintu banyak-banyak. Dia nak mahu gini. Tahulah awak tu stres sebab kerja banyak ke apa. Tapi janganlah bawa siapa ke rumah. Saya pun dah kena. Pergi masuk lah. Pergi masuk, masuk, masuk. Maka boleh faedah kat aku. Makan yang siap kan? Awak, mainlah makan dulu. Berhenti dulu buat kerja, main makan. Awak. Awak tak nampak kau saya duduk geria ni? Saya duduk kerja ke ni? Nyodelah tu saya lapar apa ni. Kat saya pergi makan. Awak jangan kacau saya, boleh ke tak? Saya bukan nak kacau awak. Saya nak ajak awak makan je pun. Takkanlah saya nak makan sore tanpa suami ke. Tak bolehlah gitu. Lepas tu takkanlah awak sendiri nak buah nasi lauk ke apa tu. Awak, buat apa ni? Saya tengok awak sebulan dua ni. Semua stres. Lepas tu, kecek pun lain dengan saya dulu ni. Buat apa? Awak, jawablah saya tanya ni. Lepas tu awak seumur lu ni balik lewat. Balik-balik awak stres. Kau awak ada orang lain dah ni. Abang tak siap kau bingit sama abang tu. Hmm? Dia tak tahu lagi pasal kita dua ni. Pasal saya, bini kedua abang. Abang ceritalah sebenar kau dia. Tak apa, eh. Lama-lama nanti dia tahu dah tu. Saya malah nak cerita lagi. Saya stres banyak benda lah ni. Tunggu selesai sosok kak, saya cerita. Saya bukan kapo. Saya ni puai. Dia boleh puai. Jadi, saya pehes anak perasaan dia kali dia tahu suami dia ni berpoligami. Lagipun dia tu isteri pertama. Awak. Lagipun saya tak selah wicuk saya ni perampah kau ke apa kau. Saya sendiri baru tahu abang ada bini tu. Awak. Saya mari sini sebab saya stres di rumah ni. Tapi mari sini, kau stres ada. Awak nak makan jambu. Ni, kopi kunyit hitam. Nanti abang minumlah dah untuk hilangkan stres. Lepas tu bagi juga untuk saya untuk kecantikan dalaman dan juga luaran dia. Awak ni saya ada nak bui kopi kunyit ke awak ni. Kopi kunyit ni sesuai untuk kecantikan awak. Sesuai untuk kekuatan dalam dan sesuai juga untuk hilangkan stres ni. Ya kau. Kasih. Awak dapat mana ni? Awak beli ke? I beli. Awak. Saya nak minta maaf deh. Sebab selama ni saya kasar dengan awak. Saya stres omong awak deh.
Oh, tak ada gapo lah. Lagipun saya pehek awak serai pun sebab kerja ke apa deh. Ni awak okey dah ni, ni mesti sebab minum kopi ni ke? Tak apa, saya pergi buat kopi ni dah. Awak, awak, awak. Ya? Saya ada nak ayat benda. Nak ayat apa? Benar. Sebenarnya gapo? Sebenarnya awak saya. Saya tahu dah lah. Sebenarnya saya ada bini lain. Awak jangan ikut gini. Betul, saya ada bini lain. Saya kena ayat pas benar. Tapi dia bukan perempuan. Ini semua tak ada jodoh. Tapi tak apa, awak jangan kursi dah. Saya tak kira tinggal. Tak apa-apa. Saya akan tetap ada lagi dengan awak. Awak jangan kursi dah. Saya Nisa. Ya, Nisa. Kak Sai, Nisa nak minta maaf. Tapi Nisa ni bukan perampas, Kak. Apa, Dek? Tapi, Kak, apa dalam hidup ni perlu ada poligami. Kak tahu, poligami tu tak sanuh. Tapi, dengan poligami, semua puas ke kalau. Kak Sai, Nisa nak minta maaf, Kak. Nisa ni puas, jadi Nisa boleh faham pasal Kak. Tapi benda ni jadi dah, Kak. Mungkin jadi tu salah Nisa. Sebab Nisa. Tapi tak apa. Nisa boleh hundur diri. Salahan ni, Dek. Tak ada salah siapa-siapa pun. Bukan salah Nisa. Bukan salah Syami. Bukan salah Nisa. Tak apalah. Biar Kak aku undur diri. Nisa jaga Malik Syami deh. Mungkin dia pilih Nisa sebab Nisa jaga dia lebih baik daripada Kak jaga dia. Tapi Kak aku pertama. Aku pertamalah terbaik. Kalau pertama yang terbaik, apa pula ada kedua?